Istimewa pula sembahyang di Mekah. Kan sebelum ni ada hadis yang mengatakan boleh 24. Ada hadis mengatakan boleh 25. Ada hadis yang mengatakan orang sembahyang Jumaat boleh 27. Dia mudah kan? Ha, 24 ataupun sehingga ke 27 lah. Ha, tu kedudukan. Istimewa pula sembahyang di Mekah. Ha, di dalam Masjidil Haram. Riwayat daripada Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala katanya, satu sembahyang di Mekah. Ni beruntung orang duduk Mekah. Ya, beruntung orang duduk Mekah. Boleh jadi kita akan kata, oh sedap lah orang-orang Arab yang duduk Mekah. Kena faham eh? Bukan semua orang duduk Mekah tu ging maya Masjidil Haram. Banyak ke orang Arab Saudi ni tak tahu duduk mana. Dia balik nego waktu haji. Lepas tu sebab tu kita tengok yang duduk maya tu, orang luar saja. Orang yang memang tu habimbing, memang tu heri. Orang luar saja tengoklah. Kalau Arab pun bukan Arab Saudi tu. Arab Saudi bukan tak ada. Ada. Tapi jarang-jarang. Jadi pahal kita orang yang pergi ke Mekah ni, yang boleh maya di Masjidil Haram dan di Masjid Nawawi di Madinah tadi, banyakkan orang yang saya pilih. Hebat orang boleh semaya di Mekah ni. Kata Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala, katanya satu sembahyang di Mekah, satu sembahyang di Mekah, serta' semaya di Mekah ataupun sewaktu semaya di Mekah digandakan dengan 100,000 sembahyang pada yang lain. Ganda 100,000. Maya sewaktu sama dengan 100,000 waktu. Semaya serka'at sama dengan 100,000 reka'at. Waktu kalau ada orang ada pitih, ada kemampuan, pada dua orang lain, gilah Mekah. Tak? Walaupun tak pergi buat haji pun, nak pergi buat haji payah. Ha, takut muka kena, kena apa nama ni. Mengikut giliran tadi. Ha, kena mengikut giliran. Dah kita ada piti. Ha, gilah. Tak? Ha, itulah. Besar tak besarnya, sama dengan 100,000. Bukan 100. Bukan 1,000. 100,000 sembahyang. Yang lain sembahyang pada yang lain, pada yang bukan Masjidil Haram. Dan puasa sehari di Mekah, puasa sehari di Mekah digandakan dengan 100,000 hari. Allah, kita maya di rumah ni 30 hari, boleh 30 hari lah. Orang puasa Mekah boleh 100, puasa sehari boleh 100,000 hari. Ni istimewa. Sebab tu orang ada piti, dia hari bulan puasa ni mahal sikit kalau dah buat umrah. Ha, tak? Ha, gilah. Tak? Ha, gil. Bulan puasa. Dia tengok dah. Ha, tengok ni syahid. Orang ya. Apa pula syahid? Ada tu. Dan puasa sehari di Mekah digandakan dengan 100,000 hari. Dan bersedekah 1 dirham. Sebab tu Mekah kabar-kabar, kalau kita nampak moyuk sikit ya, kabar-kabar bek-bek-bek jatuh pitih 1,000. Yang pakai Allah orang-orang Arab, yang pakai Allah dah nampak cacat sikit orang di Mekah. Kalau segar jarilah, tapi kalau nampak cacat sikit ya, biasa tamu-tamu boleh puasa. Boleh pitih tak tahu. Orang tu dicapuk, orang ni dicapuk. Sebab apa tu? Kerana nak kejar sedekah di Mekah. Dan bersedekah 1 dirham di Mekah. 1 dirham. 1 dirham. Bukan 1 dinar. 1 dirham di Mekah. Digandakan dengan 100,000 dirham. Maknanya kalau kita keluar sekali ya, wis sedekah di Mekah, pahala dianya sama dengan kita sedekah tempat lain 100,000 riyal. Ha, gitu. Demikianlah tiap-tiap kebajikan digandakan dengan 100,000. Dia kalau orang berzikir, sekali berzikir di tempat lain
kalau berzikir di Mekah sama dengan 100,000 zikir sekali. Wah, kali kita berzikir 100, 200, 1,000, 2,000. Ya. Dan pada setengah riwayat bahawasanya kebajikan di Mekah digandakan dengan 1,000,000. Ini riwayat lain. Berapa orang 1,000,000? 1,000,000 lah. 1,000,000. Nah, bukan 100,000. 1,000,000. Hak tadi 100,000. Hak ni 1,000,000. 1,000,000 tu kan 1,000,000. 1,000,000. Sekali mayat serakaat sama dengan 1,000,000 rakaat. Esok waktu sama dengan 1,000,000 waktu. Sedekah ceria sama dengan 1,000,000 ria. Dan berzikir sepatah sama dengan 1,000,000 zikir. Allah hebat. Tak ambil dia ingat benar. Mula saya ambil ni. Bukan hukum ayat. Kelaburan. Zaki. Zaki Ibrahim. Bukan hukum ayat apa. Zaki Ibrahim. Mati Mekah. Allah hebat. Mati Mekah. Lepas tu boleh poso hari Jumaat. Allah ya Rabbi. Beripun tiga kawal keistimewaan. Nah, beripun tiga kawal. Masya Allah. Tuhan pilih dia hebat. Nah, Tuhan pilih keistimewaan. Mati Mekah. Mati hari Jumaat. Boleh poso. Ha, tu bukan hukir ayat kelaburan dulu. Zaki Ibrahim. Allah. Kalau mati hari Jumaat sahaja pun hebat. Dah. Lepas dari seksa kubur. Mati Mekah pula. Lepas seksa kubur. Mati boleh poso pula. Oh. Ui, hebat. Berdeki kita. Mudah-mudahan kita pun tu. Buat lagu tu juga. Mudah-mudahan. Doa-doa. Ada riwayat kata digandakan dengan 1,000,000 kebajikan pada yang lain. Pada buat ibadat lain daripada Mekah. Qala wa qala sallallahu alaihi wasallam afdalus salawati indallahi ta'ala salatus subhi yaumal jum'ati fi jama'ah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang terlebih afdal segala sembahyang pada Allah. Sembahyang ni afdal dah. Dan terlebih afdal segala sembahyang pada Allah Ta'ala itu sembahyang subuh pada hari Jumaat di dalam berjemaah. Nah tu. Sembahyang subuh pada hari Jumaat secara berjemaah. Usaha biar hari Jumaat boleh ke sembahyang jemaah. Subuh tu hebat dah. Sembahyang jemaah subuh tu hebat dah. Tetapi sembahyang jemaah subuh pada hari Jumaat ni hak tu afdal, terbaik. Jadi usaha sikit kita. Dah. Usaha sikit. Biar jadi boleh sembahyang jemaah. Dah. Lebih-lebih lagi pada pagi Jumaat. Maka yang terlebih muakkad berjemaah lain daripada Jumaat. Hak paling besar sekali. Muakkad. Hak paling hebat sekali. Sembahyang jemaah. Hak besar sekali sembahyang jemaat. Kerana sembahyang jemaah tu fardu. Adapun sembahyang fardu jemaah hak lain. Daripada jemaah lain daripada Jumaat subuh Jumaat. Ha tu hak nombor satu tu. Kali kita nak kira nak hitung ambil grade nombor satu hak tinggi sekali muakkad tu subuh Jumaat. Berjemaahlah. Kemudian subuh yang lain daripada Jumaat. Kemudian Isyak. Ha maya Isyak. Kemudian Asar, kemudian Zuhur, kemudian Maghrib. Ha tu kalau mengikut turutan hak paling muakkad, hak paling besar, hak paling afdal. Ingat? Yang pertama sekali ya, sembahyang subuh pada pagi Jumaat. Berjemaah. Kemudian berjemaah subuh pada hari-hari lain. Kemudian lepas pada subuh, hak paling besar sekali selepas daripada subuh tadi Isyak, maya Isyak. Kemudian Asar, kemudian Zuhur, kemudian Maghrib. Ha dah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam
man shalla salatus subhi fil jama'ati tsumma jalasa yadhkurullah hatta tatla'ash syamsu kana lahu sitrun minan nari wa bari'un minan nar. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa sembahyang subuh berjemaah kemudian duduk menyebut akan Allah, yakni berzikir akan Allah Ta'ala hingga naik matahari. Pukul apa naik matahari lah ni? Habis subuh pukul apa? Pukul 7.20 habis subuh pukul apa? 7.29 itu naik matahari tu. Ayatnya kita duduk dalam masjid lepas daripada sembahyang subuh tu sampai pukul 7.29. Dan paling baik sekali tak bergerak. Duduk situ lah. Tak sehubah tempat. Paling baik. Kalau kita jenis lenguh ke apa tu tak apalah. Tapi paling baik. Jangan turun daripada tempat sembahyang jemaah tu sehingga naik matahari. Kau apa naik matahari? Iaitu habis subuh tu naik matahari dah tu. 7.29 duduk situ. Ha, berzikir. Baca Quran situ. Dah. Ha. Lagu mana Tuhan akan buatnya? Hatta tatla'ul syamsu kana lahu citrun minan nar, adalah baginya dinding daripada neraka. Wa bari'un minan nar, dan lepas ia daripada neraka. Lepas tak kena neraka orang ni. Tuhan tabal. Citrun ni maknanya Tuhan tabal, Tuhan dinding daripada neraka. Dan Tuhan pelepah, bukan setakat dinding saja, Tuhan pelepah daripada neraka. Jadi kalau kita tak boleh duduk lama situ, wujud. Tapi kalau kira tak lama-lama juga. Hadalah ni subuh ke apa? 7 pula dah, masya-Allah. Bunyi dah nenek. Nenek belah baru ni kan, saya dua orang ni kan. Nenek belah dah. Ni. Nenek 18. Sehingga 7.29. Gak nenek 18. Kalau kita pergi masjid, telah mayat lalu juga pun. Kalau masjid besar-besar ni yang tunggu kan ni 15 minit dah. Maknanya tinggal berapa ya? Nenek 18 dah. Tak ada. Dah dekat pukul 7 dah. Maknanya kurang lebih, maknanya kalau kita duduk atas masjid selepas semaya, selepas wirid dengan tu imam gawa tu, dalam setengah je ya. Jadi setengah je ambil apa nama ni, Yasin. Kita baca Yasin 15 minit dah. Dah baca Yasin 15 minit tu kalau kita baca Yasin saja. Lepas kalau kita capur dengan amalan baca Yasin, lepas tu baca dengan doa Yasin sekali, dekat 20 minit dah itu. Tinggal 10 minit lagi. 10 minit ambil wasabah ngatik boleh 4-500 butir. Cukup lah. Pukul 7.29. Kalau nak sedap lagi, pergi cari tempat ada kuliah. Kita duduk dari kuliah tu duduk berzikir tu. Lepas tu berzikir paling besar kan. Kuliah subuh, pagi, Jumaat. Duduk cokor. Biasanya pun kuliah akan jaga. Kalau ambo, kalau kuliah, ambo jangan berhenti. Hampir berkali tak ada ambo berhenti sebelum naik tari. Sebelum habis subuh. Ambo akan berhenti apabila habis subuh, baru ambo berhenti. Apa tujuan? Kadang-kadang orang akan berasa, oh lama ustaz. Tak sebenarnya, tak lama. Dah ada setengah je ya. Dah ada 40 minit gitu ya. Tapi dah kita duduk cokoh tu berasa. Apa waktu jual lagi tu? Nak suruh orang yang dengar tu, dia duduk dalam majlis zikir sehingga naik matahari. Apabila naik matahari, seteru minanar. Tuhan akan tindih dia daripada api neraka. Dan Tuhan akan jauh dia daripada api neraka. Hebat ni. Ni amalan nak jauh daripada neraka. Jadi kita usaha sikit. Usaha sikit. Boleh dah?
Waqala sallallahu alaihi wasallam, waqala sallallahu alaihi wasallam, salatul rajuli fi jama'ati tazidu ala salati wahdahu 25 darajah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sembahyang seorang laki-laki di dalam jemaah lebih ia atas sembahyangnya seorang diri 25 darjat. Bukan minggu lepas apa sebut dia. 25 darjat ni bukan 25 butir pahala. Kalau 25 butir pahala tu kecil lagi. Walaupun pahala ni besar dah. Ni 25 darjat. Jadi kira lah satu darjat antara satu dengan darjat dengan satu darjat tu. Ulama nak ukur gini tak reti. Nak oyak besar mana. Takut kita tak faham. Antara satu darjat ke satu darjat tu 700 tahun perjalanan. Hak adanya 25 darjat. 700 tahun perjalanan kali dengan 25. Ataupun ambil sikit. Ada ulama kata 500 tahun perjalanan. 500 tahun perjalanan kali dengan 25. Bukan sikit tu. Jangan ingat kita ingat 25 kat supaya kita bila jari. So 2, 3, 25 kali. Bukanlah gitu. Oyak besarnya. Nak rakyat hebat. Jadi apabila kita berasa besar dia, kita berasa kehebatan dia, maka kita pun usahalah. Supaya kita boleh sembahyang berjemaah. Jangan tinggal dah. Wallahu ta'ala a'lam.